Nhôm. Bip. Nằm kia. Trẻ 5 năm ngầm. Thank you.
Em ơi. Em đi. Oh, baby. Baby. Big. I said. Good.
Come Oi, tem gol. Contra, contra, contra. Squat, squat, squat. Bam, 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 bam.
Back. Tengah. Tekan. Oh yo. Woi, why man show? Okay. Oh.
Lepas, lepas, lepas. Hei, dia silau kot. Aduh. Baru dia. Maafkan dong, maafkan. Tengah, tengah. Ah, one on one. Lepas, lepas. Nanti. Gol. Mega, mega. Jauh, jauh, jauh. Pan, pan, pan. Jenset, jenset. Hoi. Oh.
해봐, 해봐. 봐봐, 봐봐. 기뻐, 기뻐. 给，上。
Okay, awas, awas. Wan, tadi ya Wan, kena. Kanan, kiri, kiri. Oh, bukan. Luck on our side. Luck on our side. Hey boss. Hello. Hey. Wow. Hebat, hebat. Ah, sorry. Hey, hey. Pagi dah. Pagi je dah. Tiba-tiba kita rasa bersalah nak shoot. Hai bal. Saya ramai aku nak. Hey, no. Hey, macam kita ni. Beep, beep.